Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini Kim Sidity akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua tentang resepi kelajuan untuk cara bagaimana kita setting carburetor TS125 Minjet Pilot yang betul untuk blok 58. Oke, jom Kim Sidity kongsikan. Okey guys, jadi apabila sahabat-sahabat semua datang ke bandar, bolehlah support peniaga-peniaga kecil kita supaya beliau boleh menjadi lebih maju lagi. Bolehlah beli makanan. Biasa dia akan meniaga kat tepi-tepi jalan ni lah. Mana? Mana? Oh, nak meniaga? Okay. Boleh. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Jangan lupa nyalakan locengnya. Okey, jadi untuk carburetor TS125 dengan memakai blok yang power dan padu, saiz blok 58mm. Okey, jadi King Sidity, pilot kali ni sesuai saiz apa untuk blok 58? Okey, yang pertama pilot. Okey, pilot yang power yang ngam dengan blok 58 adalah saiz 30. Okey? Ha, ingat tu saiz 30. Okey, yang kedua. Kim Sidity, minjet pula saiz apa? Ha, ni yang nak dengar ni. Okey, minjet. Okey, minjet dia adalah bersaiz 110. Okey, jadi apabila sahabat-sahabat semua setting motor pakai minjet 110 untuk blok 58, check pula warna-warna hitam okeylah. Nak dari confident naik dyno. Okey. Supaya kita tahu pembakaran kita sempurna ke tak. Sekarang carburetor pun boleh dah pakai naik dyno kan. Sistem carburetor dah boleh naik dyno untuk check kita punya pembakaran sempurna ke tak. Okey, jadi apabila sahabat-sahabat ingin melajukan motor macam ni lah. Kalau tengok pelak tu warna hitam, kalau modal tak cukup nak naik dyno, boleh try check pelak lah. Kalau warna hitam tu, okey lah. Boleh main highway lah. Kalau dia punya pegang ke putih ke, boleh lah naik. Boleh lah naik saiz 115 lah. Kalau 110 ni dah okey. Okey dah. Try yang ni dulu. Ni adalah minjet pilot yang kebiasaan umum lah untuk spek 58mm. Apabila sahabat-sahabat ingin melajukan motor sahabat-sahabat semua, maka sahabat-sahabat semua perlulah setting motor dengan betul lah supaya motor sahabat-sahabat semua laju dan padu. Okey, lagi satu, Kim Sidity ada bagi bonus. Tapi kalau nak tengok bonus tu, boleh tengok kat spek blok 57. Tekan logo cahaya di atas star di bawah. Tekan video, nanti ada tajuk kat gambar kan, kat thumbnail gambar tu ada tulis Minjet Pilot blok 57. Kat bawah ni Kim Sidity ada kongsikan bonus lah. Yang bonus tu untuk menjadikan mesin sahabat-sahabat semua lebih power dan lebih senang disetting lah. Kim Sidity ada bagi bonus dua. Nak tengok bonus tu, tengok kat blok 57mm. Untuk carburetor TS125 blok 57mm. Jadi setakat ini sajalah perkongsian Kim Sidity. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe sekarang. Subscribe itu percuma. Dan jika nak tengok video Kim Sidity yang seterusnya, boleh pilih video di sebelah kiri ini ataupun tekan je logo Sidity Cahaya di atas star. Tekan video akan banyak keluar. Keluar banyak kan video. Jadi bolehlah. Yang Kim Sidity berkongsi ilmu tu semoga bermanfaat lah. Kan, ilmu-ilmu yang Kim Sidity curah kan. Jadi, setakat ini sajalah perkongsian Kim Sidity. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jika ada sebarang pendapat, boleh komen di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.